Selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar? Cikgu berharap murid-murid dalam keadaan yang sihat. Sila lihat kepada paparan foto berikut. Foto yang kita lihat sebentar tadi ialah haiwan yang mempunyai ciri yang istimewa yang dapat melindungi diri mereka daripada bahaya. Bagaimana? Kita akan lihat sebentar nanti. Haiwan yang pertama yang kita lihat ialah kala jengking dan lipan. Bagi melindungi dirinya yang kecil, terdapat bisa di ekornya. Bisa kala jengking sangat bisa dan boleh membawa maut jika terkena manusia. Haiwan yang seterusnya ialah ulat gonggok. Lihat bagaimana reaksi ulat gonggok apabila disentuh. Ulat gonggok akan menggulungkan badannya dan mengeluarkan bau yang busuk. Ini ialah sesumpah. Haiwan ini boleh menukarkan warna di badannya mengikut warna persekitarannya. Selain dapat melindungi daripada ancaman haiwan pemangsa, kelebihan ini memudahkan sesumpah mencari makanannya. Haiwan apakah ini? Lihat sisiknya yang tebal. Tentu keras. Ini ialah tenggiling. Haiwan ini mempunyai sisik yang tebal dan keras. Apabila diancam, haiwan ini akan menggulungkan badan dan berpura-pura mati. Mari kita bersama-sama mengenali ciri istimewa bagi haiwan yang lain. Perlu diingat, ciri-ciri ini dapat melindungi mereka daripada musuh dan ada juga yang membantu mereka memburu haiwan lain. Cicak rumah biasa kita lihat di atas siling rumah kita. Apa agaknya ciri istimewa cicak ini? Oops, ekornya terputus dan bergerak-gerak. Jangan bimbang. Cicak akan memutuskan ekornya apabila diancam untuk mengalihkan perhatian musuhnya. Sotong tinggal di dalam laut. Untuk mempertahankan badannya, sotong akan mengeluarkan cecair hitam supaya musuhnya tidak nampak di mana sotong berada. Setelah sotong mengeluarkan cecair hitam tersebut, sotong akan melarikan dirinya. Mari kita uji pengetahuan anda semua. Cuba lihat gambar ini. Apakah nama haiwan ini? Betul, ini ialah kala jengking. Sekarang nyatakan pula sistem pertahanan kala jengking. Jawapannya ialah melalui sengat yang berbisa. Gambar apa pula ini? Ada yang memberikan jawapan yang betul. Ini ialah kepak kupu-kupu. Yang kamu lihat bukanlah mata yang sebenar. Itu cuma corak yang serupa seperti mata. Bijak, bukan? Gambar yang seterusnya ialah pijat. Tahukah anda di mana haiwan ini boleh kita jumpa? Pijat boleh didapati di tempat tidur yang tidak bersih. Pijat menghisap darah manusia. Jika pijat diancam, pijat akan mengeluarkan bau yang busuk. Sebelum kita tamatkan pelajaran kita hari ini, anda semua seharusnya sudah mengenali ciri-ciri istimewa yang ada pada haiwan dan tumbuhan untuk melindungi diri daripada musuh. Di dunia kita terdapat beribu-ribu jenis haiwan.
Kamu semua boleh cuba mencari maklumat tentang haiwan-haiwan yang kamu gemari dan mengetahui ciri-ciri istimewanya yang berbeza daripada haiwan yang lain. Akhir sekali, kita haruslah bersyukur kerana kita dikurniakan akal fikiran untuk berfikir bagaimana untuk melindungi diri kita sendiri daripada bahaya. Murid-murid, selain haiwan, tumbuhan juga mempunyai pelbagai cara untuk melindungi dirinya. Sebagai contoh, pokok bunga mawar melindungi diri dengan batang yang berduri. Begitu juga dengan pokok bunga kertas, mempunyai batang berduri yang panjang untuk melindungi dirinya. Tumbuh-tumbuhan seperti pokok mangga pula bergetah dan akan menimbulkan penyakit kulit apabila haiwan makan buah tumbuhan tersebut. Begitu juga dengan nangka dan betik, mempunyai buah yang bergetah jika buah masih muda. Murid-murid, setahu kita, pokok durian mempunyai kulit buah yang berduri tajam. Duri inilah yang menghalang buah durian daripada dimakan oleh haiwan. Pokok belimbing pula mempunyai buah yang pahit jika belum matang. Ini menyebabkan haiwan tidak suka akan buah tersebut. Lihat kepada buah kelapa ini. Apakah cara yang digunakan untuk melindungi diri? Ya, buah kelapa mempunyai kulit yang tebal sehingga tidak mudah dimakan oleh haiwan. Akhir sekali, kita lihat kepada pokok puteri malu pula. Apakah cara yang digunakan untuk melindungi diri? Ya, batang berduri. Akhir sekali, kita haruslah bersyukur kerana kita dikurniakan akal fikiran untuk berfikir bagaimana melindungi diri kita sendiri daripada bahaya. Cikgu berharap murid-murid dapat memahami pelajaran yang cikgu sampaikan tadi. Selamat belajar!